Selamat datang ke dalam tutorial Digi MyPhone Shorties. Tahukah anda, video merupakan media yang paling berkuasa dalam menyampaikan maklumat terkini. Dengan hanya menggunakan telefon pintar sebegini, anda juga boleh menerbitkan sebuah video. Dalam tutorial ini, kita akan belajar bagaimana mendapatkan shot untuk sesuatu rakaman. Shot ni orang kata macam director punya call lah. So kadang-kadang kita nak dia dalam sesuatu rakaman tu dia ada pelbagai jenis shot. Dia ada established shot, close up shot, extreme close up, medium close up dan pelbagai lagi. Established shot digunakan untuk memaparkan keadaan dan suasana sebuah scene yang dirakam. Ia juga boleh menunjukkan masa dan pembangunan sebuah tempat. Sebagai contoh, rakaman sebuah keadaan bandar yang pesat membangun. Full shot pula digunakan untuk menunjukkan ciri-ciri fizikal sebuah objek. Sebagai contoh, jika objek yang dirakam itu manusia, kita boleh melihat ketinggian, bentuk, badan dan rupa seseorang itu. Close up pula digunakan untuk memaparkan sesuatu objek itu dengan lebih terperinci. Sebagai contoh, bahagian anggota sesuatu badan seperti tangan, kaki, muka dan sebagainya. Ia juga boleh memaparkan ekspresi pada wajah seseorang. Yang ini kita panggil extreme close-up. Extreme close-up ni kita boleh nampak mata, kadang-kadang detail hidung atau detail mulut. Sebagai pengarah, anda perlu tahu setiap shot yang ada. Okey, praktis dan jangan lupa. Okey, bila nak buat sesuatu shot tu, pastikan headroom ada dan gambar anda tidak terkeluar daripada frame kiri kanan ini. Okey, jangan lupa mencuba. Jumpa lagi dalam tutorial Digi MyPhone Shorties. Selamat maju jaya. Jumpa lagi. Ucapkan terima kasih anda kepada Malaysia dalam MyPhone Shorties. Sila layari www.terimakasihmalaysia.com.my untuk maklumat lanjut.